mentaksi kejan mit kemin event padang lui he pesa yong thadan masih bepau nam cokari hasi menta kita ikni alteli dai lawan lui he kon pesa yong thadan ni lui he lawan madan ni dai lui he pesa yong thadan kemin event mom ta kejan mit masih praba pau nam praba e New Yong Thadan lawan Yong Thadan percaya New He kami Madan New Yong Thadan masih perapau nam kerja si mau pergi pak gini gede gini nak kream gini masih perapau nam New He bat Yong Thadan Yong Thadan New He tu New He tu Yong Thadan Tuh. Kau bawa mai biang hima, tamat. Tuh, rap lang tuh. Ya tuh lari ya. Ini dong. Ini dong sini yang nak lari. Ini. Yong beran ini sedia no yong. Ni tok tok yong li si. Ketu li mah. Oh prahat lah tersiu. Lu si meh hobat lu. Kerai mah kerja kemun lah lu. Dung mah kerja kemun. Oh, lebih senam skor. Ayo, lu skor, skor. Amin. Skor, ayo, lu tak pukul tu. Kebol mai wan noh. Nish. Ni tau yuk nak kareang. Yuk lui nak kareang. Yuk sireng. Sampai keting menmen lu. Tuh, mayu an tolong riang yuk. Keting menmen kawang lu. Kariang simhal lu lah. Aduh, berapa tekat isi ta. Berapa cak hei. Dinyok pahal lu, yuk lu kenyat kariang tak. Simsi, duna hei terai. Yuk ada kerang keting yuk lihat ntar. Eh, cakap shit kena ikhlas tak? Ikhlas tak nak kering.
Layo Siriang, yoli Siriang. Siriang yoli. Yo resni nem nan to. Aduh, dah kah ini. Cireng ayo lu. Temennya ayo ai kendet kami yo paham amta tamam ta ayo nasni. Bisi ayo ngle madan. Amaya kawang lah, amal kawang riang ay, saya sakut siu ariang yong. Si mending mun tau. Adi yo yang sidang ayo asum riang. Yo yang sidang ayo asum dat. Yo kareng. Yo yang kareng dat sidang. Yo yang kendet kareng dat. Kan yo halu. Taban do ro yo lut. Mesti teh halan ni le. Mari kawang reng, mari kawang. Saya try live post, so kumpul je leh. Raya masai, rom sa job. Oh, Miss Namak School Young. Sim ka mon da ka ding sim da lai ji ai ren le first time le ka ko nei ha
Shimriam halui mah. Kami gak bubar kalau ini apa? Malah kena. Kami sepedang lah. Kena entah. Kipur mah. Ay. Shifu! Nih, cuma kaya ni. Kami nyeven dah, kami nyeven sih lah, naik dah. Di situ kami nyeven. Apa? Mereh ni ya. Yo yang siren. Kamu yo ya. Kamu yo yang tum sha. Tom Asim la Malsim. Malsim. Yok beng yong tak sireng. To yok beli. Tak sireng areng ayo le nasli beng. Ani. Dah kait luit tak. Kawang banding ban-ban siam luit. Ha ni ni. Kau. Pelat curah luit. Luit pelat curah luit. Kau alat. Kau alat ayah suyong. Ayah suyong. Awas suyong. Ayah suyong curam. Awas suyong. Apailang. Mayerung. Oh, start half high ni luar, speed ni, nanti pay dah. Eh, pelan ni luar om si. Mayer cak, mat areng lah yuk. Yoli areng, yuk uyong areng. Dong kul nan dok bang mai yo yong tat lui. Tai la tro dong kul ne nang an ai thua tai pe. Ta tro dong kul to chung lui to. Khat san minit la ya jing la kai. Malcem. Kau lihat rapat ini. Rapat ini cepat.
ni Islam halu. Oh, nang Thai yong lo. Ni lat. Sim li lat. Ulwi ra sim hala garang. Yong lu sim hi. Hei, tam kecing lagi ah, pok kenyam di kini kecing lagi. Ih, kecun ram di senam tu, bapai entah entah ni luar. Nih betul kecun. Nih betul kecun ram di senam ni, naya di senam. Nih bang pai luar entah entah lah. Speed apa pai? Cuci cara aja lah. Rominit mesti ding, hamali bang hai cing lekai kalian dang buan, kan real, dang buan, dang malia buan kalian, malia nut bahas kita pelai yang nai, dah pelai tu long re, nai long re, นี่มายาบัดมายาบัดไอ้คณีเรียงไม่แต่ไม่ใช่ลองชื่อได้ปลายดื้อท้องดื้อท้องไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่เชื่อไม่เชื่อนี่กาบังกี่คนเด้อไม่เยอะไม่เยอะเยอะใช่เลี้ยเยอะสยอง Mario, Mario kecil kah? Kecil kah? Jaga bang lah. Hei, katpra, katpra, katpra. Oh, katra. Amalnya panghem sih teh, amal areng lereng, amal yuk teh. Katra, katra. Lapo ya kak kendai minit, kak kendai. Anang pat yang yong ta. Mesti dia keting pat ya le teh lama ya. Ya tak ya hei. Cepat berem lah hun minyak taksi dah masih lele bahar dah. Di sum yang tu, pelajar tu sum. Long sudah pelajar yang dah, berapa nyenduk pelajar sudah. Thank you.
tau sim lu lah sim lu mana sim tau ni lu ni sim lu yang mana sih ni ni tau lay pen lay pen lay pen lay pen ni lah hai Simhar kadang kading li. Simhar kamu ndak siam tambah simhar yang kading. So. Mai thách si ta, al kui minit. Senyum ni yang tolong ini ada kebun. Siapa ni? Senyum tolong. Siapa? Senyum. Betul yang tempat. Tulai pen. Terus dong orang naik leh nsi ada. Apply, apply minit. Apply. Ah. Ini. Udah pai lang yong toh. Sulit nak siu lek kong ni. Pergi siu an pung. Siang teran. Nih. Perabotan finishing nak gedung mesti dah. Finishing nak gedung macam ni sih. Ni yang cuba mici tua lah yang, apa yang saya mesti? Cek, cek so, cek meh. Al thousand minutes. Ini
yong lah ilui lah. Kamaya tak jadi. Tahu yong bi sireng yong, yong bi yong sireng. Yong bi yong sireng mah. Memang yu yong sireng. Kalong si saureng. Lui lairang yong saureng. Yo li lairang yo yong sao. Al pun riu minit layan. Ni chok snam tai matan tai na no lui thai na yong na tep na lui mày phải rèn tao đi con thì đi đi cho mày ở tập tiên tâm gì tao luyện là băng mèn lấy ông tập nết lấy ông cái này cái này nết kawang atas dekari yang nimbi lah. Start pelat nimbi saya lihat. Aku pernah. Sama ya teriam saya lah teriam. Tak teriam yong lah. Tak teriam yong lah saya. Lihat teriam lah. Oh lah teriam kenit lihat lah. Tak teriam hingga melihat lihat lah. Kamteriam hayong yumli. Kamteriam hayong kamteriam yumli teh. Abu Fra. So, lama ya tetien, lama ya tetien. Rap. Nih, lama tetien. Atat, atat, atat. Silakan saja. Kalian nak seluruh mah? Tuh. Finishing nak kari yang lalu. Get your shit. Get your kick, kick, get your kick. Kamu yang tak bersih lagi cuma. Lahun kene jing lekae, ngecop derem lu. Jing lekae lahun pelat. Kan becop kan berem. Jing lekae ro peni bang ipai ba. Lai puluh minit, ini lai tak jadi yang saya lai puluh minit dah, lai biang bol dah. Lai puluh minit,
Hai bro. Kucing ini lebih tenat, sisa teh. Tuh, sama yang atas tiada mesti. Tuh, ada selang lewat siam juga lah, ya teh. Atriam hayuang lah, misalnya kami teh. Jadi roti ya flight yang tu teh. Kalau kita kebo langit lu. Ini ada dan lu lah yang mana. Yang lah teriam teh. Kau yo main nak teriam. Yo biar kejet. Yong. Sok masai bis kam yang manan. La tua. Kali ada timbun sana na lain sia mo. Sa tu bun le sana na. Ka ba chop ne ke lu sa wei trai ah. Ni chop li roi bang ibang nong li hai. Ba pan de tumbu te ar te. Yong roi bang hai rematch ne chop yong. Saya pihak penari yang sebut itu mah. Pihak penari yang sebut saya. Cepat lah, mai cepat lah, saya ni cepat. Saya sajop pun buat pihak ada. Lui sajop pun kerap, yang keran sajop alkli. Ini teriam. Live right! Live right! Si, dong! Tak pecah menyuang. Duit lah kawan ngedak karya menghai. Live 1 minit. Gila kah? Live 1 minit. Live sun nih. Dia nak tunjuk ni. Tunjuk. Dua belak.
sin kong be betriam yong betriam lui Mari finishing nak kerang sai. Ni yok ben nak kerang ai. To nak selang lah yok biang. Yok pemban nak kerang tan asian. Ini mesti. Nong ring video ra thai le. Yo ben nak reang to yo siam yo mesti ta. Tam sai pesan siam wen to pesan. Lui le yong. Lui. Mày ép sát hay yong rọ đi chi băng đi ada kerang tau. Masa ya kan ni ka. Kulat dia fry dia yang hai finishing dia kerang hai. Ni tau kena suam. Tau yo benar tolong reang. Tau yo biang. Ni. Ini cipun telah hun pelat. Hei, ayo eh, selesai. Atriam itu atriam sih tuh misalnya kayak kamera. Live kembali, live kembali, live kembali.
bak senam lah maya bun ni. Ih mesti teh, yuk mesti ni siat teh tenat lah. Kon ben dung siam mai. Tadi mesti mesti lele taksi. Nih toh mesti. Tau yuk biar kedek. Ini yuk biar tau. Adih. Ini nih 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 nih. Lain pelat. Sila kau lain terat pelat. Ini beriam lah lawan hei bercakap lawan ni lah kat sini cilik kaya lah saya lah penuh dah dia sudah susi masa saya lah penuh dah pergi bak ya sao fu alminit sao fu alminit pe amal ya lut emoh bai ai le la sao fu alminit ya lu he ka bet po ya yang tan pai ai mo sao fu al mo oh siap ya yang siap hai salah lili dah salah dah salah ke masalah yang al khir lu lah ya kami di sana bisa yang salah asli ini lah ini mo. Pet ini klik masa cepat kalau pet. Nama yang lut ni. Hah? Ada klik teh perabas. Kami yang melayan kau cop teh masa ini sini lah. Nah, tang lah siam dah kata. Lah dik-dik ke siam, dik-dik. Sao pulai minit. Sao pulai. Sao pulai. Ah, sao pusam ta. Sao pusam. Sao pusam. Ni tau. Ni hadir di tempat atlet misi CI lah, Cincong. Kacau ke perem deh, kencing kita ini, hasil saya deh. Ani ni terdiam yang ni lagi mana lagi tapi dok lagi mana terdiam yang tadi lihat di kamp dunia belum lah terdiam asin yang Oleh, oleh, sebab kamu cop terlalu siap pun lah.
Melek mesek ini disiar harus tenat baru bersiar. Iba mantan dong ring teh. Kau coba punya ini bayang main. Ani ini ketriam yong. Lui roh ketriam. Poi san pomit. Tak nak.
นะสั่นพูมินิดแล้วสั่นพูโอ้นี่